Karmuder. Assalamualaikum selamat datang ke Akar Muda Presents Akar Muda bersama saya Nira Azizi dan hari ini tetamu istimewa saya merupakan CSO daripada Talent Corp iaitu Encik Nazrul dan right, hari ini kami nak berbincang sedikitlah tentang cipta kejaya masa hadapan bersama yeah. dengan Talent Corp. Jadi stay tune Nira Kita 107.9. Okey, Encik Nazrul, bercakap tentang Talent Corp ni kan, apakah fungsi utama Talent Corp ni especially bagi tenaga anak-anak muda sekarang ni? Okey, uh, thanks Nira. Uh, Talent Corp uh, dalam kesemua adalah satu agensi strategik yang melihat kepada landscape uh, ekosistem bakat secara keseluruhan lah. Uh -huh. Spesifik kepada anak muda, kita pastikan... Uh, anak muda seboleh mungkin mendapat pekerjaan yang bermaruah mm -hmm. macam mana kita buat macam tu kita pastikan dia memeta kerjaya dia dengan uh, berinformasi oh. maknanya macam ni lah uh, dia bukan redol sajalah maknanya <laughs> bukan dipetakan tapi mm -hmm. memeta sendiri kerjaya oh. uh, kebiasaannya kadang-kadang anak muda ni dia dipetakan sama ada oleh rakan sebaya betul setuju kadang-kadang dipetakan oleh ibu bapa dia ibu bapa dia tetapkan nak kena kerja macam mana mm -hmm. ataupun dipetakan oleh guru dia mm hmm ah, tak salah betul? tapi dalam dipetakan kena memeter sendirilah maknanya kalau kata dia nak mencuburi apa-apa bidang mm hmm dia memerlukan uh, satu awareness maknanya dia sedarlah apa yang dia buat tu mm -hmm. supaya benda tu sejajar dengan kecenderungan dia oh maknanya minat dia ah uh, there's a saying lah. Maknanya, if you love what you do, mm -hmm. then you need not to work a day. Okay. Faham, macam, faham, ma faham, macam lah kan? Yelah, yelah so no saya, kan? saya so no buat so kerja. No kan? Kan? Jadi, kita uh, jadi kalau pergi kerja hari-hari, rasa macam semangat. Uh, if it's je. aligned with your character, yeah. then you don't feel stress. Mm -hmm. or you, you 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 are always uh, spirited lah. Uh, Maksudnya tak ada rasa nak stres, tak ada rasa nak penat apa semua. So Talent Corp in a way, we look at macro level mm -hmm. to ensure that seboleh mungkin benda tu dipadankan. Mm -hmm. Satu, antara individu kecenderungan dia dengan pekerjaan yang kita tawarkan. Yang tu yang pertama. Yang kedua, from, daripada pihak industri. Okay. So kita tengok dari, daripada pihak uh, permintaan, pihak industri, kita dapatkan maklumat daripada pihak industri apa sebenarnya yang yang diperlukan Kemahiran-kemahiran yang diperlukan oleh pihak industri mm -hmm. Supaya apa yang ditawarkan oleh institusi pendidikan kita mm -hmm. Sama ada institusi pendidikan tinggi Ataupun institusi pendidikan Tibet mm -hmm. Dapat memenuhi keperluan Jadi macam inilah Minat dah align dengan mm -hmm. uh, kemahiran yang diperlukan Kemahiran yang diajar di institusi pula Sejajar pula dengan apa yang diperlukan oleh industri mm -hmm. So ini formula yang akan uh, InsyaAllah kita akan dapat satu uh, kerjaya yang bermaruah. Oh. So, Talent Corp secara ringkasnya lah melihat kepada tu. So, apa yang kita ada? So, contoh, tahun lepas kita telah laksanakan satu kajian IMPAK. Okay. Kajian IMPAK yang melihat kepada IMPAK uh, tiga domain lah. Uh -huh. AI, kecerdasan buatan, uh -huh. digital dan ekonomi hijau. Uh -huh. So, kita nak tengok macam mana... Uh, ketiga-tiga domain ni memberi kesan kepada tenaga kerja kita sama ada memberi peluang uh -huh. ataupun mewujudkan peluang ataupun memberi impak uh -huh. sebab apa kita kaji ni kita ada satu perbincangan dengan Yang Berhormat Menteri lepas dilantik sebagai badan pemikir tu uh -huh. dia menyatakan kegusaran beliau kepada ketersediaan tenaga kerja Malaysia uh -huh. dalam menghadapi ledakan ketiga-tiga domain ni Oh, so kita jujur dengan a uh, minister macam tadi uh, yang kita sembang tadi kat luar tadi uh -huh. uh, kita pun tak nak buat pala tau. Betul. <laughs> uh, kita cakap kat minister kita kena establish a baseline, uh -huh. a proper baseline. Uh -huh. uh, oleh sebab itu kita laksanakan satu kajian impak fasa pertama merangkumi 10 sektor uh -huh. ekonomi utama. Uh, kita menilai perkara-perkara berikut. Yang pertama, kita nilai bagi setiap sektor tu kita kenal pasti apa pekerjaan-pekerjaan uh, utama dalam sektor tersebut. Mm -hmm. Yang kedua, uh, kita menilai bagi setiap pekerjaan yang telah dikenal pasti, apa impak ketiga-tiga domain tadi tu okay. ke atas pekerjaan tersebut. Mm -hmm. Dan yang ketiga, kita bangunkan taksonomi kemahiran. Ah. Tujuan kita senang. Kita tak boleh nak handhold every single nation. Betul? Tapi kita cuba mengangkat satu maklumat yang boleh digunakan pakai oleh semua rakyat Malaysia. Mhm. Mm untuk mencipta peluang daripada situasi uh, hasil daripada ledakan ketiga-tiga domain ni. Ah. Jadi macam inilah. Kalau katalah dia dalam bidang pekerjaan yang terkesan. Mm -hmm. Sebagai contoh. Sebagai contoh. Katalah dia dalam pekerjaan. Uh, saya suka bagi contoh ni sebab senang orang nak relate. Okay. Uh, customer relation. Customer officer, relation okay. Biasa. Sekarang ni uh, customer relation kebanyakannya diambil alih oleh bots. Betul. If you go into any e-commerce platform sekarang ni, yang kita akan deal tu sebenarnya bots. Bots sendiri yang deal. Bot-bot lah, bot, bukan manusia kan. Uh -huh. Jadi sebelum ni pekerjaan tu dibuat oleh manusia. Uh -huh. So CRM sekarang ni dah jadi satu pekerjaan yang highly impacted. Uh -huh. Adakah itu satu pengakhiran kepada? ke satu pengakhiran kepada sekarang mereka. Sekarang ni apa-apa pun pekerjaan dah banyak menggunakan. Diambil alih oleh AI, AI. kan orang selalu cakap dia ambil alih oi. Even bila budak student nak buat uh, exam ke apa ke jawapan semua guna ChatGPT. Chat GPT. Lah, Tapi semua. sekarang ni kita nak kena uh, ride on the wave hmm. rather than actually take it as actually a threat kan. Hmm. Kita ride on the wave dan kita kena gunakan sepenuhnya. So tadi contoh tadi tu yang CRM tadi tu uh -huh. customer relationship manager taklah dia nak berhenti bekerja tu kan. Betul. So sekarang ni dia tetap ada kemahiran-kemahiran yang telah dia bangunkan ataupun dia uh, bina semasa uh -huh. dia menjadi CRM. Betul Ada kemahiran berkomunikasi, yes. uh, kemahiran menyelesaikan masalah. Uh -huh. Jadi, bot dah ambil alih. Bot dah ambil alih. Ambil, ambil alih kan. Dah ambil. Dia akan pivot kepada pekerjaan yang baru. Uh -huh. So contoh, bila kita dengan bot kita ada masalah. Ada masalah, last sekali dia akan tanya, "Do you want to speak to deal with a human, yes. right? Betul. Last kali memang, last kali life yeah. agent lah. Uh, you would like okay. to live, uh -huh. to speak to our life agent. Uh -huh. So, sekarang ni, yang life agent tu dah, dah jadi dispute resolution specialist. Ah. Maknanya, bila kita dah ada masalah dengan bot, manusia akan masuk untuk menyelesaikan masalah yang tercipta daripada bot tersebut. tersebut. Sebab, bot as machine, dia akan ambil masa untuk untuk uh, courses, belajar ah. belajar Bagaimana cara manusia berinteraksi mm -hmm. Sementara nak capai Ke satu tahap yang betul-betul dah -betul matang tu mm -hmm. Memang akan ada banyak masalah yeah. So dia dah jadi dispute resolution specialist uh -huh. So orang yang tadi terkesan tu mm -hmm. Selain daripada kemahiran yang boleh Dipindahkan transferable skill tu Dia binalah kemahiran yang baru uh -huh. Contoh conflict management Okay faham Dia akan move to dispute resolution specialist mm -hmm. In a more technical role Dia akan jadi board trainer Oh, okay. Sebab you need someone to train the bot, right? Betul. So, dia akan jadi bot trainer. So, dia akan prom-prom bot tu sampai mm. bot tu jadi as good as dia sebagai customer relationship Selepas officer. Sampailah bot tu sendiri dah boleh mahir dan dah untuk boleh mahir. menyelesaikan segala uh, so masalah tu. Itu satu tu. contoh. contoh. Dan selain daripada main mahir, sebagai dinyatakan, kita lengkapkan dengan senarai pekerjaan kritikal ataupun MyCOL ataupun mm -hmm. Critical occupation list, uh. Most sought after but hard to fill jobs. Sebab apa kita perlu tahu? Supaya bila kita ceburi satu bidang pekerjaan, kita mm -hmm. ambil kursus dekat universiti. Mm -hmm. Kita kena pasti selepas kita habis tu ia adalah satu pekerjaan yang di high in demand Ini. kan Betul. dalam industri. Betul. Cuba yang kita ambil kursus. Mm -hmm. Lepas tu kita keluar, oh sorry lah kita dah tak ada pekerjaan ya, ni. Tak ada. Mana dah. So, Orang lain dah ada inilah dah. Inilah maklumat-maklumat yang kita sediakan. Mhm. Mm kepada rakyat Malaysia dan secara uh, khususnya kepada belia sebab uh -huh. dia baru nak mula kan uh -huh. supaya dia dapat membuat satu keputusan yang uh, kata an informed decision mm uh -huh. maknanya satu keputusan yang kata berasaskan kepada maklumat uh -huh. uh, bukan dipetakan macam tadi saya cakap tu okey faham yeah. okey selepas ini kita nak uh, tanya sedikit tentang portal my mahir ni okay. portal ni tentang apa sebenarnya jadi kita kembali selepas ini Okey, cakap tentang Mai ni Encik Nazrul. Boleh cerita sedikit tak? Apa, apakah sebenarnya portal Mai ni? Mai Dia, tadi saya cerita pasal uh, kajian kan? Uh, -huh, betul. Tapi kita cakap pasal belia sekarang kan? Uh -huh, betul. Bukan saja belia lah yang tak berapa ku, yang dah kurang belia <laughs> macam saya pun. Yang kurang belia. Tak berapa baca sangat sekarang ni. So uh -huh. people don't read. Eh? Betul. So Hasil dapatan kajian tu kita telah terjemahkan kepada satu platform yang dipanggil MyMyHair. Okay. Jadi dalam tu bila masuk you can play uh, with all the information dalam tu, mm -hmm. data point dalam tu untuk tahu strategi-strategi untuk memeta kerjaya tu. Oh. So contoh yang tadi tu kalau katalah kita masuk satu kerjaya kita mm -hmm. boleh bandingkan dengan kerjaya lain macam mana kita nak pivot. Maksudnya kita nak beralih ke satu kerjaya dia akan kenal pasti okay ini adalah transferable skill Maksudnya mm -hmm. untuk kerjaya A dan kerjaya B ini adalah transfer, transferable skill yang kita boleh guna uh -huh. dan apa tambahan-tambahan kemahiran yang kita perlu uh, bangunkan untuk kita beralih ke pekerjaan yang baru tu, uh -huh. Itu main-main. Itu untuk pengguna individu, untuk pengguna uh, institusi pengajian tinggi ataupun institut latihan kemahiran uh -huh. yang kita senang bangunkan adalah uh, curriculum relevancy module. So, uh -huh. Sebab kita dah ada rich data uh -huh. so nanti institusi boleh gunakan uh, platform ini untuk tengok sejauh mana ke Uh, padanan tahap padanan antara apa yang ditawarkan dalam kurikulum sekarang mm -hmm. berbanding dengan input daripada pihak industri mengikut sektor. Okey. Maknanya okay. dia sebelum ni dia kena engage dengan individual company. Sekarang mm -hmm. ni dia ambil dalam maklumat dalam mai-mai dia terus dapat maklumat daripada satu sektor tersebut. Maknanya semua dia dah dapat. Manya dia dah boleh dah match. Contoh kalau katalah kurikulum uh, dia match at 60%. Mhm. Mm so dalam mai-mai mm -hmm. akan bagi tahu nanti okey where can you get another your 30 to 40%. So that you Iyalah can keep your curriculum dia. updated. Hmm. Satu lagi untuk organisasi-organisasi uh, yang nak tahu sejauh mana ketersediaan dia dalam menghadapi ledakan uh, AI ni. Hmm. So yang tu dia boleh access lah. Dia boleh access. Dia tengok dia punya senarai uh, pekerjaan dalam organisasi dia. Hmm. Kalau dalam tu banyak pekerjaan yang ter, uh, terkesan ataupun highly impacted job. Hmm. Berkemungkinan dia adalah satu organisasi yang ber, berada di belakang kelok lah. Behind curve dan dia tidak bersedia untuk menghadapi ledakan. Maknanya uh -huh. ia bukan sekadar ketersediaan individu uh -huh. tapi juga ketersediaan organisasi tersebut. Maknanya we are talking about existential threat of that organisation. Faham, faham, faham. Kalau dia tak berubah, dia tak lengkapkan dia punya tenaga kerja dengan kemahiran-kemahiran uh -huh. yang boleh mendepani uh, ledakan AI digital dan ekonomi hijau ni. Uh -huh. Mungkin dia pun nanti dah tak ada. Ah. Uh -huh. Bukan pekerjaan bukan, tu eh dia, bukan pekerjaan tu saja, dia tu sendiri. Faham, faham. Betul. Okey. Encik Nazrul, saya nak tanya sedikit lah kan. Uh, Talent Corp ni kan, apakah dia punya program ataupun inisiatif utama yang ada di bawah Talent Corp ni? Kita nak fokus kepada belia. Tak kisah mana-mana. Belia pun boleh. Yang kurang belia pun boleh. Okey. Okay. Talent Corp ni uh -huh. kebiasaannya uh, orang kenal Talent Corp ni sebagai satu agensi yang ditubuhkan untuk menjaga uh, Me menyelesaikan masalah Brain drain hmm. uh, Sebab tu kalau orang tanya talent Oh yang ni agensi yang bawa balik Rakyat Malaysia di luar negara hmm. uh, Kita masih buat Sebab kita punya talent segment Cut across hmm. So kita mula daripada sekolah okay. uh, Kita dah masuk sekolah Sebab kadang-kadang Dekat institusi dah terlalu uh, Lewat Faham. You dah buat decision dah pun, you dah buat keputusan dah pun, hmm. susah nak tukar course apa semua. Hmm. So advocacy tu kita dah mula-mula di sekolah. Hmm. Kita bagi pendedahan kepada career counsellor dekat sekolah. Hmm. Uh, sekolah sekolah menengah ni ada lebih kurang dalam uh, 2,500 sekolah hmm. ke 2,700. In total keseluruhan sekolah ada 10,000. So oh, kita target okay. sekolah menengah dulu sebab kita membuat keputusan kerjaya masa kita form 4. Betul, betul, betul. Kata kita pilih lah, kita science, stream, nak, pilih. science stream ha, ke art stream, betul. right? Ha. Uh, so, kita bagi advocacy supaya, tadi saya uh, menyatakan senarai pekerjaan kritikal. Eh. Betul. Dalam senarai pekerjaan kritikal, banyak pekerjaan-pekerjaan uh, baru berkaitan digital. Mm -hmm. uh, contoh, uh, animation and gaming. Mm -hmm. Berapa ramai ibu bapa yang bersedia... Untuk menerima bila anak dia cakap kata okey dia nak sambung pengajian dalam bidang gaming. Gaming, betul. Tak ramai tak lah. Ramai, Sebab tak ramai, tak ramai. Sebab tak ramai yang sedar kata ia adalah satu industri yang sedang berkembang pesat. Mm, kalau dulu, mama, bapa-bapa -apa tak bagi anak-anak nak main game kan. So, biasanya nak suruh so jadi doktor. Haa, doktor, engineer, cikgu, engineer, uh, lawyer, pilot. Cikgu, yes, <laughs> correct. So, kita advocate kepada career counsellors dekat sekolah supaya dia akan bagi satu pendedahan awal kepada murid mm -hmm. dan dalam masa yang sama dekat sekolah juga kita sedang cuba bangunkan satu program yang dipanggil uh, 3SI ataupun satu sekolah satu industri. Mm -hmm. uh, In-pipeline kita sedang bekerjasama dengan uh, Kementerian Pendidikan mm -hmm. dan juga pihak industri. Pihak industri akan mengambil satu sekolah sebagai anak angkat dan ah. dia akan advocate STEM kepada pelajar-pelajar uh, sekolah tersebut. Okay, Maknanya kita dah faham. jalinkan hubungan lah dengan uh, antara industri dan sekolah. Mm -hmm. Untuk graduates, kita punya fokus adalah internship. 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 We are actually uh, very focused on internship. In fact, kita dah cover internship daripada tax incentive, mm -hmm. matching grant for SMEs. Mm -hmm. uh, kita dah cover satu polisi yang kita tetapkan. Mana-mana syarikat yang mengambil expatriate, mm -hmm. dia kena mengambil anak muda tempatan sebagai intern okey okey industri Cik Nazrul right. uh, apa lagi program-program yang ada di bawah Talent Corp tapi kita kembali selepas ini okey okey tadi Encik Nazrul ada kongsikan sedikit program-program ataupun inisiatif utama yang berada di bawah uh, Talent Corp kan lagi apa selain daripada internship semua tu Encik Nazrul uh, internship saya nak sambung sikit sebab kita Boleh? lihat kepada satu uh, ekosistem keseluruhan mm -hmm. Yang pertama, kita bagi uh, potongan cukai berganda lah. Maknanya okay. syarikat yang uh, menggajikan pelatih industri ni, mm -hmm. apa sahaja yang dia bayar, allowance yang dia bayar ataupun perbelanjaan yang berkaitan dengan penginapan, uh, pengangkutan mm -hmm. ataupun latihan kepada uh, pelatih industri, dia boleh buat tuntutan cukai berganda bila dia filekan tax. Oh. Okay. Okay. Tapi kebanyakan yang mendapat manfaat adalah lebih kepada syarikat MNC dan JLC lah, syarikat besar. Mm. Bagi syarikat syarikat SMEs, mereka lebih uh, lebih uh, kata uh, memerlukan uh, geran langsung. So untuk SME kita sediakan geran lah maknanya SME bayar separuh kita bayar separuh. Oh. Sebab our focus di bawah program insentif latihan amali Kesuma mm -hmm. yang uh, kita telah bangunkan tahun lepas. Our focus is actually 3B. Internship tu mestilah berstruktur. Oh, okay berbayar Cuma dan berkualiti uh -huh. sebab internship is super important sebab dia satu titik transisi daripada uh, belajar ke pekerjaan betul sebab itu kita cuba advocate internship uh, uh, seriously so finally uh, we also include uh, that policy that I mentioned satu expatriate tiga intern up to oh okay. so then uh, ambil tenaga kerja asing yang berkemahiran tak ada masalah sebab kita hmm. memerlukan tak ada negara yang tak tak perlukan expatriate. Betul. Tapi kita nak syarikat yang menggajikan expatriate mainkan peranan untuk bangunkan anak muda kita. Aha. So dia kena ambil internship, internship. dan proses ini sama macam yang tadi uh, potongan cukai berganda dia kena bayar allowance. Hmm. Jadi sebab dia akan dia akan tetap fulfill 3B itulah. Mhm. Berstruktur, berbayar dan berkualiti. So, overall, uh, that's internship ecosystem dan kita juga sedang dalam usaha sama dengan pihak Kementerian Pendidikan Tinggi mm -hmm. untuk membangunkan satu national internship policy. Oh, so, we need okay. to have a proper policy at national level. Uh -huh. So, that's the context of internship lah. Kalau dalam konteks profesional, uh, kita ada program fokus untuk wanita. Hmm? Oh, ada untuk wanita ada pula? Wanita, okay. wanita untuk wanita yang... Uh, keluar sebentar daripada kerjaya. Uh, On macam mana break. tu? Dia career break eh. Oh okey. So, dia bekerja uh -huh. sampai masa bila dia mula uh, berkeluarga jadi dia nak Okey okay, dia keluar. Orang yang, wanita yang dah ada kerjaya, sebab so, dia bila keluar dia macam berhenti sekejap. Berhenti sekejap. Okay, Tapi faham? kebanyakan daripada wanita bila dia berhenti nak patah balik susah. Betul. So TalentCorp memainkan peranan untuk soften the return mm -hmm. to the workforce. Okay. So, kita ada insentif, insentif untuk majikan yang menggajikan wanita yang telah keluar oh. daripada kerjaya ni uh -huh. dan kita juga bagi insentif cukai kepada wanita itu sendiri apabila dia kembali berkerjaya, the first year tu dia dapat pengecualian cukai lah, pendapatan. Oh. Uh, dan dalam masa yang sama, program-program untuk memperkasakan dia supaya bila dia patah balik itu, uh -huh. dia okey. Uh, program mentoring, hmm. ada some uh, exposure program untuk hmm. dia adapt balik sebab generasi mungkin lepas dia keluar, patah balik tengok generasi dah berbeza. Yeah, betul. Dah different dah dulu dia masuk Teknologi lain. Teknologi berbeza. Ha, betul. Uh, so itu untuk umum lah. Okay. Dan of course kita ada program-program yang untuk uh, global talent. Kita mm -hmm. juga melaksanakan program uh, untuk diaspora. Mm -hmm. So we have a program a portal called Malaysia at Heart or My Heart. Oh, So okay. yang tu spesifik untuk rakyat Malaysia di luar negara. Ah. Uh, Ha, dan of Mananya, course mana-mana memang mana-mana yang duduk dekat asalkan dia overseas asalkan dia overseas okay. ha sebab tu nama dia Malaysia RH Malaysia RH okay. so we get them actually to register on the platform we will then facilitate sama dia nak berkolaborasi dengan mana-mana mm -hmm. organisasi di Malaysia ke mm -hmm. sama ada dia nak kita bridge dia dengan peluang pekerjaan di sini ke mm -hmm. sama ada dia nak kita facilitate uh, apa nama dia pendidikan untuk anak dia dengan mana-mana international school mm -hmm. ataupun private education provider dekat Malaysia mm -hmm we will do it through the platform ah. dan akhir sekali kalau dia nak balik kita akan bagi uh, potongan cukai uh, flat tax rate income tax rate uh, 15% selama 5 tahun oh lama uh, Itu okay untuk lah. itu untuk orang yang nak yang memang yang nak yang balik dah semula. dah kat luar nak balik nak balik semula uh, okey so, kita cover the whole spectrum of talent Banyak lah, and of course, uh, experts. Uh, of course, experts uh, is actually the employment uh, processing part apa semua. Mulai platform yang dibangunkan oleh uh, Talentcom mm -hmm. panggil ESD platform bekerjasama dengan pihak immigration dan KDN. Oh. So ada satu lagi platform Express Gateway yang kita menggabungkan semua agensi kawaselia dan uh, pelul uh, yang meluluskan. Uh, Employment Passes ni uh -huh. dalam satu uh, platform yang dipanggil Aspects Gateway. Aspects okay. so Gateway uh -huh. ni, sebelum ni proses uh, kelulusan Aspects Gateway ni mungkin ambil dalam masa 2 bulan, uh -huh. sekarang kita dah pendekkan kepada 5 ke 15 hari. Okay. okay. Yeah. Tadi dia tanya, itu sebab sedikit tentang program bawah Talent Corp kan? Tapi hmm. nak tanya pula tentang Ilham Kusuma. Apakah yeah. Ilham Kusuma ni sebenarnya? Jadi, kembali selepas ini. Baiklah Encik Nazim, apa cakap tentang Ilham Kesuma ni kan? Apa dia sebenarnya ni? Macam saya cakap tadi, Ilham Kesuma adalah satu ekosistem uh, keseluruhan latihan industri. Uh -huh. uh, kita cuba cover semua benda supaya tak ada lagi alasan untuk kita tidak berupaya untuk menawarkan latihan industri yang uh -huh. berasaskan kepada 3B yang saya nyatakan tadi. Hmm. Uh -huh. Dia mesti berstruktur, dia mesti berbayar dan dia mesti berkualiti. Faham. So, tambahan komponen kepada ilham kesumah tadi, selain daripada yang saya nyatakan tadi kan. Ya, uh, betul. Yang tu semua bawah talent corp. Bawah oh, talent corp bawah tu? Bawah talent corp. HRD Corp join juga dengan kita, bawa oh. ilham kesumah. HRD Corp membenarkan syarikat-syarikat yang menyumbang levy uh -huh. untuk menggunakan sehingga setakat 50% daripada keseluruhan sumbangan tu uh -huh. ke atas pembelanjaan yang melibatkan internship. So macam inilah kita dah bagi semua bagi semua sampai tak ada alasan untuk mana-mana majikan mm -hmm. untuk tidak menawarkan uh, latihan industri yang bersifat 3B tadi lah okay. berstruktur berbayar dan berkualiti mm -hmm. dan pelaksanaan ilham Kesuma di dilaksanakan dari satu uh, platform untuk uh, bakat tempatan, terutamanya pelajar-pelajar uh, institusi uh, pengajian tinggi dan juga uh, institusi latihan kemahiran, tempunti vet, uh -huh. kita panggil Mynex. Okay. So we go into Mynex, dalam tu ada semua penawaran-penawaran uh, latihan industri bersuktu dan berbayar ni. Uh -huh. Masuk dalam tu, carilah intern dalam tu. Uh -huh. Ya, internship dalam tu. Uh -huh. Oh, ya. itu saya pasti kata tak ilham ke semua lah. Habis tu kalau kata ada tak apa-apa program bawah Talent Corp ni yang untuk student-student ke, pelajar-pelajar IPT -pelajar ke, ada tak? Ada. Hmm. ada. Apart from that, we also focus on uh, developing their soft skill, mm -hmm. kemahiran insania. So, kita ada semester break program sebagai oh. contoh yang mana kita bekerjasama dengan syarikat-syarikat multinational dan JLC, okay. contoh Asia, CIMB, PWC, untuk dia uh, memberi pendedahan langsung kepada pelajar. Mm -hmm. So, semester, semester break. Semester break ni asalnya kita hanya sasarkan mereka yang belajar di luar negara. Oh, Jadi okay. bila dia balik, nama semester break kan, dia balik uh -huh. tu kita akan cuba uh, kumpulkan dia orang dan bawa dia orang berjumpa dengan majikan-majikan di sini. Uh -huh. Tapi kita fikir sampai satu uh, time tu kita fikir why not actually we then actually bring students actually students. both from local university dengan uh, student from uh, overseas. Apa, overseas universities. Dia pun sama tu pun dalam tu dia boleh kita dapat diversity. Okay. Dia pun boleh berintegrasi dalam uh. tu dan lepas tu dia akan dapat jumpa dengan pihak industri. So semester break program adalah salah satu salah satu program yang kita adakan dua kali setahun. Oh, oh dua kali setahun. Dua kali setahun. Okay. Biasanya semester break eh, lah. Ah. Uh, masa tengah tahun dan uh, uh, satu lagi yang masa uh, break yang masa hujung tahun. Hujung tahun. Dan dalam masa yang sama untuk uh, pelajar kita yang kat luar negara ataupun dalam negara yang if they would like to be bridge, to be connected to each other. Mm -hmm. So, kita ada Young Global Leaders Program. Oh, okay. So, persatuan-persatuan pelajar di luar negara boleh actually datang propose kepada kita, pitch uh -huh. kepada kita program-program untuk pembangunan belia, mm -hmm. pembangunan uh, pelajar. Okay. Dan lepas tu kita akan work together with them uh, in the form of sponsorship, in-kind support. Mm -hmm. uh, bridging dengan pihak industri uh, Di bawah program Young Global Leaders Program okay. So we call it My Heart Malaysia Air Heart tadi kan ah, untuk Malaysians abroad Betul? My Heart Young Global Leaders Program ah. So so basically We cover all the spectrum of uh, Youth uh -huh. dekat situ Okay yeah. faham. Apalagi lah selepas ini Kita nak minta sedikit lah nasihat Pribadi daripada Encik Nazrul ya. sendiri Jadi kita kembali selepas ini Okey baiklah sebelum saya mengakhiri ataupun menutup segmen pada hari ini, Cik Nazrul mungkin ada sepatah dua kata ke, ada nasihat ke kepada anak-anak muda sekarang ni? Nak nasihat macam inilah. Saya pun pernah berada pada usia tersebut. Mhm. Mm Orang bagi nasihat macam-macam pun tak last dengar. kali tak dengar. Tak dengar ni. Ter pada kita juga. Betul. Tapi uh, dalam era yang begitu kompetitif sekarang mm -hmm. Uh, saya nasihatkan yang pertama uh, fokus pada growth mindset lah. Okay. Maknanya sentiasa bersedia untuk belajar benda baru. Mm -hmm. So satu dapatan penting yang kita dapat daripada kajian impact tu kemahiran yang paling penting adalah kemahiran belajar. Betul. Sebab dunia Apa berubah belajar, betul? dunia berubah terlalu cepat. Yeah. Uh, tak ada kurikulum di dunia ni yang boleh uh, catch up lah dengan uh, the real change changes happening in the world. Mm -hmm. Tak ada. Kurikulum uh, dekat institution mana pun Uh, Ivy League Universities pun, dia tak boleh betul-betul catch up pun dengan apa yang sebenarnya berlaku dalam dunia. Mm. So, kita kena sentiasa ada learning skill, growth mindset and adaptability skill for us actually to be agile. Uh -huh. So, yang tu kena ada. Dulu kita start kerja dekat A, kita mungkin habis dekat D. D Bukannya bila kita bersara tu kita dekat kerjaya D lah. Mm -mm. The new generation mungkin A, X, patah balik A. <laughs> Maybe, very fit yeah, very betul. free. so i would say that i mean let's go with that growth mindset mm -hmm. and you will not go wrong with that growth mindset okay yep uh, itu dia sebab sedikit kata-kata dan juga nasihat sendiri daripada encik Nazrul yang merupakan so daripada talent corp apa-apa pun terima kasih encik Nazrul sebab sudi satu lagi ada ya, lagi ya, belum habis lagi growth mind, growth mindset <laughs> uh, uh, growth mindset supported by all the platform that we have actually mm -hmm. uh, provided daripada my mahi, mm -hmm. my my next my heart gunalah sebaiknya Betul. supaya you get all the information for you actually to uh, ensure that you are well prepared to uh, face all this uh, new uh, i mean the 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 emergence of these new domains lah. Ha dengar right? tu anak-anak muda yang mendengar ataupun yang melihat podcast kita kali ini dengar nasihat tu janganlah sia-siakan peluang yang ada sekarang ini. Baiklah apa-apa pun saya menutup podcast kali ini. Assalamualaikum. Bye bye. bye.